saya Siti Fatimah Abis Mamat. Saya bersama keluarga saya, mak, kakak, abang dan adik ipar. Alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar, dengan bagus. Travel Connect bagus. Pengalaman saya ialah ke Mekah kali kedua ini ialah kita memberi makanan kepada fakir miskin. Itulah satu pengalaman saya di sini. Dan juga kita juga dekat dengan hotel dan juga masjid. Alhamdulillah semua jalan dengan lancar.